tengok siapa kita ni. M1. Kenapa saya masuk? Sebab okey, tapi ni bahaya, sangat-sangat risiko. Sangat-sangat risiko. Cepat memang gila-gila punya. M5 pun dah langgar atas. Jadi sangat-sangat risiko eh. Saya buat stop loss rapat. Kita tengok macam mana dia pergi. Kalau dia nak turun pun mungkin light je dia turun. Sekejap pun dia. Tengok jaya ke tak. Lagi 2 minit nak tutup candle 30 minit. Kita tengok bentuk dia. Ni kalau buang nak koleksi sikit boleh lah. Tapi ni sangat bahaya eh. Sangat-sangat risiko. Kita lawan trend. Gila bahaya. Buat buy and market. RM10, RM15, RM20, RM25, RM30, RM40. Ni pun rapat sangat stop loss saya ni. Rapat sangat. Tak apa. Support kuat dia punya ni. Kawasan ni sangat kuat dia punya support eh. 71 sampai 69 memang kuat dia punya support. Orang jeling tengok H4. Okay, H4 kemungkinan yang dia mungkin dia akan jadi, dia boleh ambil nafas sampai kawasan sini ataupun dekat kawasan sini, dia langgar balik dekat MA ni, lepas tu kemungkinan dia akan naik balik. Walaupun sangat-sangat strong strong buy, tapi memang risiko untuk dia naik tu memang tinggi lah.
Jadi tangan kena cepat. Kan nampak. Sekejap boleh. Ni kalau tak nak tamat, korang boleh keluar sudah. Kawasan ini punya support kuat dia. Kalau kita hadap satu pair je, kita akan faham kat mana dia punya support kuat. Jadi kita boleh tahulah sebelum dia nak langgar ni kuat, memang payah nak pecah. Tapi bila dia naik, dia nak turun kat situ pun dia akan jadi susah. So boleh relate lah kat tempat-tempat macam tu. Okay, macam ni saya nak tunjuk contoh je. Okay, saya akan close lah. Nanti saya akan hold, cuma ada kerja sikit. Kalau gayat kan, korang tunggu dia turun sikit, korang akan boleh buat SL kawasan ni. Sebab dia berat kan kawasan ni. Kawasan bibi tengah dia kadang-kadang ada function juga. Bibi tengah hari ni kadang dia langgar, selagi dia tak turun bawah, dia akan naik balik dalam masa 4 jam. Pukul berapa saya rasa, dalam pukul 2 kot, pukul 3 nanti pun candle 4 jam akan tukar. Kat sini kita boleh tengok lah dia nak close kat kawasan mana. Dia basic dia candlestick pattern dan support dan resistance. Biasa kan guna candle besar lah, H4, D1, macam ni. Orang tengok untuk sehari, kemungkinan dia pergi kat sini tinggi 1983. Lepas tu pula ni, ni pun kawasan susah dia lah, 7776 ni. Kalau betul-betul kuat sangat, mungkin dia sampai sini dia naik, lepas tu dia turun balik. Jadi terbiasakan jeling-jeling tengok. SL jangan lupa ya. Sebab goal ni bila-bila masa je boleh pergerakan dia laju gila. Sangat-sangat risiko untuk dekat korang. Kadang dalam masa 5 minit, kalau korang rajin lah menghadap chat, korang tengok dalam masa 5 minit ni, dia boleh sub dekat kawasan ni. Dia punya support ni, lepas tu dia akan tinggal ekor, dia naik balik. Jadi sangat-sangat bahaya lah. Kalau biasa trade malam lah, sebab malam anggaran pukul 8 sampai pukul 11-12 pergerakan dia laju. Nampak strong buy yang retrace kawasan ni je. Tak sempat saya masuk sell lagi sebenarnya. Sekarang pukul 23.37. Kan 23.37.
Korang nak tengok perubahan dia dekat candle 15 minit. Ha. 23.40 tengok 5 minit. Jadi korang kena multi time frame lah. Tengok. Siap kali pertukaran sejam. Siap kali pertukaran 30 minit. Siap kali pertukaran 4 jam. Biasakan tengok banyak time frame. Saya masuk GA tadi ni. GA, EJ. Tapi saya close. Banyak juga lot saya masuk. Saya nak hold. Kita tengok. Ni tadi call lah. Ha ni. GA saya masuk. Banyak. EJ saya masuk daripada 136. Tapi saya tutup awal. Sebab tadi nak withdraw. Tak boleh. Tak boleh nak support. Tadi saya keluar semua dapat withdraw. Sekarang 23.39. 11.39. Korang tengok candle 5 minit. Kalau situasi macam ni agak bahaya jugalah. Tengok sekejap dia pecah. Ni agak risiko sebenarnya. Kita risau dia naik balik. Ha. Itu je. Stop loss, jangan lupa kalau korang nak main informasi ni. Bahaya sebenarnya bentuk macam ni. Ni bahaya. Memang sangat bahaya. Ni sekelip mata je account korang boleh lesap.
lagi 2 minit akan dia 15 minit dah close. Kita nak tengok bentuk apa dia nak buat. Sama ada dia mati dekat sini ataupun dia mati kat atas ni, ataupun dia boleh pergi kawasan ni. Ha, nampak? Ataupun dia boleh pergi kawasan ni. Kita tak tahu. Kemungkinan pergi ke sini ataupun ke atas lagi memang tinggi lah, sebab market sangat-sangat kuat sell sekarang ni. Market sangat-sangat kuat buy, silap eh. Nanti kita ambil kawasan retrace dia je. Okay, lagi 1 minit candle, 15 minit nak close. Bentuk apa dia cuba buat? Ah, langgar dah SL satu. Belum, sikit lagi. Ni bagus dia lah, broker SM. Lepas broker lain dah henjuk dah langgar SL tu. Sebab tu saya seronok layan broker SM. Sangat-sangat bagus, korang tengok. Kalau broker lain dah lingkuk dah ni SL kawasan ni. Itu salah satu kelebihan SM. Jadi siapa yang masih belum ada akaun SM, nak daftar akaun SM, tekan pada link description video ni. Okay, tengok M15. Ini pun kelikut bahaya bentuknya. Dua ekor dia tinggal, satu, dua untuk short. Bahaya bentuk macam ni sebenarnya. Cepat kan, tengok. Kita tengok lepas tak dia pergi langgar bibi tengah ni. Tengok sekejap je kalau buat profit. Tapi ingat, dia ambil nafas sekejap ni. Jadi sangat-sangat bahaya lah. Yang mana belum ada akaun SM, boleh tekan description video ni. Korang boleh buka akaun SM guna link dekat description video. SM tengah buat promosi sekarang, babe. Rugi 100% bonus deposit. Memang padu. Tengok. Bahaya sebenarnya ni, walaupun macam ni nampak ekor. Ekor, kita takut dia naik laju. Jadi saya akan close lah. Tengok dia sempat langgar tak, letak bibi tengah tu. Ha. Saya akan close sikit-sikit. Okay, $78. Saya selalu pemajin ni pun masalah tamak sebenarnya. Dekat $100 tu insyaAllah. Ok, $94. Kita keluar sikit-sikit. Ok, $100. Ok, cukup lah. Tak payah tamak-tamak. Ini kawasan dia punya support eh. Kalau dia turun insyaAllah. Tengok H1 pula. Biasanya kalau macam ni dia mampu turun sampai sini ataupun dekat sini.
untuk ambil nafas sebelum melanjutkan penerbangan dia. Boleh follow ni, bawah ni ada dekat description saya, saya ada guide cara nak buat dia. Okay, thank you. Dia tunggu kalau nak H4 close nanti pukul 2 lah, pukul 3 saya tak ingat sebab ada perubahan waktu. Korang tengok waktu tu lagi seronok main setiap kali nak tukar candle H4. Jadi teknik-teknik silang ni macam ni apa semua memang kau-kau dia boleh turun banyak. Sebab kita tengok ni, M15 sudah langgar atas, M30 pun dah langgar atas, H1 pun dah langgar atas. Nampak? Ini sekali dia buat penerjunan memang seronok. Tengok siklus awal tadi dekat 1974 siklus 72, sekarang 71. Nampak? Aje je sebab collect sikit-sikit buat video. Kalau boleh saya nak hold je tadi. Tak jadi nak buat video ke nanti. Betul tak macam saya cakap? Ni. Dia boleh turun sini 70. Ataupun dia akan pergi dekat MA tengah ni. Dia touch. Kalau dia naik, dia naik lah. Tapi itu poin-poin yang boleh kita curi-curi ambil. Okay, memori pun dah berat sangat handphone ni. Next, kita kongsi lagi video. Thank you, boss. SM.